Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syakir bin Syah dari program DED 2A. Saya berasal dari Batu Pahat, Johor dan sekarang belajar di IKM Johor Baru. Di sini saya akan membentangkan tentang tugasan yang telah diberikan oleh lecturer saya Puan Syuhana binti Sulaiman tugasan yang diberikan ialah bertajuk tarikan dekorasi perayaan di pusat membeli belah mencerminkan kepelbagaian masyarakat Malaysia. Ianya seperti uh, dekorasi yang dibuat untuk perayaan seperti perayaan perayaan tahun baru Cina, perayaan raya LGBT. Tapi masa kita orang buat saya ini ianya berlangsung pada perayaan tahun baru Cina. Okey. Seterusnya kami diberikan penyataan masalah. Kami sebagai pelajar perlu perlulah menjalankan kajian tentang adakah tarikan dekorasi perayaan mencerminkan kepelbagaian masyarakat Malaysia di pusat membeli-belah dan seterusnya objektif tugasan ini untuk mengkaji bagaimana tarikan dekorasi perayaan di pusat membeli belah di pusat membeli belah mencerminkan kepelbagaian masyarakat dan akhir sekali untuk kami perlulah menganalisis tarikan dekorasi perayaan mencerminkan kepelbagaian masyarakat Okey, seterusnya saya akan menceritakan tentang perjalanan kumpulan kami untuk melangsungkan tugasan yang diberikan. Kumpulan kami telah berbincang untuk pergi ke pusat membeli belah yang berada di Johor Bahru ni. Okey, kumpulan kami telah memilih untuk pergi ke Topen yang berada di Ulu Tiram pada 26 hari bulan 1 yang lepas kami bergerak ke sana dalam pukul 2 dan tiba ke topen dalam pukul 3 petang gitu. Okey. Seterusnya apabila kumpulan kami masuk ke dalam topen kami dapat melihat dekorasi yang berada di dalam topen Tidaklah banyak seperti perayaan raya, raya, eh, perayaan tahun Cina, tahun baru Cina yang, yang lepas. Ini dikatakan kerana tahun ini ialah tahun ular yang dikatakan tahun malas. Okay. Dan tema untuk tahun baru Cina seperti biasa setiap tahun ialah warna merah dan kami juga dapat melihat pelbagai persembahan yang ditunjukkan di pusat membeli-belah itu seperti tarian singa dan gendang okey kita ke slide seterusnya Okey. Pada slide ini saya akan menceritakan tentang perjalanan kami untuk temu bual dan soal selidik orang awam yang berada di dalam pusat membeli belah tersebut iaitu Topen Kumpulan kami telah membuat beberapa soalan di Google Form yang bertemakan tentang dekorasi dekorasi yang ada di dalam pusat membeli, membeli belah tersebut dan hanya diberikan jawapan setuju atau tidak kami ditugaskan untuk menanya orang awam yang berlainan bangsa seperti Melayu, Cina dan India. Kumpulan kami mempunyai empat orang ahli dan diberikan tugasan seorang untuk menanya dalam tiga orang awam. kebanyakan orang yang kami jumpa di pusat membeli belah tersebut telah memberi kerjasama dan sporting untuk melaksanakan tugas ini. dan dan pelbagai jawapan dan pendapat yang telah kami dapat semasa melakukan temubual tersebut seterusnya saya, di slide ini saya akan memberitahu tentang analisis yang kumpulan kami telah dapatkan setelah menanyakan soalan kepada orang-orang awam yang berada di pusat membeli belah tersebut Okay. yang analisis yang kami dapat kebanyakan majoritinya mereka bersetuju kepada soalan-soalan yang kami berikan dan ini adalah contoh jawap jawapan yang telah diberikan kepada orang awam yang berlainan bangsa seperti Melayu, Cina dan India. Okey, di sini saya akan memberi contoh soalan, memberi tahu contoh soalan yang kami telah tanyakan kepada mereka. Seperti, adakah tema dekorasi ketika musim perayaan mencerminkan kepelbagaian kaum? Okey, di sini kumpulan kami mendapat 12 jawapan dan 100% orang awam menyetujui tentang soalan ini. Ini menunjukkan mereka walaupun berlainan kaum sentiasa uh, menyokong antara satu sama lain dan tidak dan sependapat walaupun mereka berlainan kau. Okey. Mari kita ke slide terakhir iaitu kesimpulan. Okey. Akhir sekali kesimpulan yang telah saya dapat ialah hiasan perayaan mencerminkan kepelbagaian budaya dan mengeratkan perpaduan rakyat Malaysia melalui nilai murni seperti kerjasama dan hormat menghormati. Aktiviti menghias bersama membantu memperkukuh hubungan dalam masyarakat berbilang kaum. Ini contohnya seperti perayaan tahun baru Cina. Sepertinya kaum Melayu, India dan Cina bekerjasama untuk menghias, um, menghias dan membuat dekorasi di dalam contohnya di dalam pusat membeli belah itu nilai-nilai ha, ini juga penting dalam keusahawanan di mana kerjasama dan saling hormat menghormati mendorong usahawan tempatan untuk berkembang dan memenuhi kepada kaum biasan perayaan ini biasan perayaan bukan hanya simbol budaya tetapi juga mem Buka peluang ekonomi Yang berasaskan nilai muni Ianya seperti aa, Kaum Cina Melayu Kaum Cina Ingin menyambut perayaan tahun baru Cina Dan kaum Melayu dan India aa, Support untuk aa, Melakukan Untuk merayakan Perayaan ini dan seperti juga kita, bangsa Melayu, seperti aktiviti Raya Adi Fitri, perayaan Raya Adi Fitri dan mereka juga menyokong untuk melakukan perayaan ini. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah sambungan daripada tugasan satu. Ini adalah slide ini saya akan membentangkan tentang tugasan dua. Tugasan dua ini kumpulan kami telah diberi beberapa tajuk untuk membuat tugasan ini. Dan kumpulan kami telah membincang untuk memilih tentang sambutan Hari Raya. Dan tajuk untuk tugasan dua ini ialah sambutan Hari Raya EDPT Lambang Keharmonian Masyarakat Malaysia. Dan untuk tajuk ini kami diberi pilihan untuk membuat video Seperti cara-cara mengikat samping atau membuat kuih Tetapi kumpulan kami memilih untuk membuat video tentang aa, persiapan sebelum raya Uh, malam malam IDVT itu dan pada pagi hari IDVT apakah suasana yang kita orang lalui pada hari raya tersebut uh, selepas so, itu kami akan menceritakan tentang apakah aktiviti yang kami telah lakukan pada hari raya tersebut. Okey. Pada slide ini aa, saya akan memberitahu tentang objektif kajian untuk tugasan dua ini. Aa, objektif yang pertama ialah mengenal pasti aktiviti utama yang dijalankan semasa IDP3. Okey. Ini kita orang akan menceritakan lebih terperinci tentang apa aktiviti yang kita orang lakukan semasa LVT el atau sebelum malam hari raya pertama. Contohnya macam buat kuih, bakar lemang, kemas rumah dan selebihnya objektif yang kedua pula adalah untuk menganalisis kepentingan setiap aktiviti dalam membentuk keharmonian sosial. Maksudnya untuk untuk mengetahui apakah kepentingan setiap aktiviti yang kita orang lakukan. Seperti kemas rumah Kita boleh mengeratkan Ikatan silaturahim Antara keluarga ha. seperti, Lepas tu seperti Buat kuih kita dapat mengetahui Seperti macam Resipi Resipi buat kuih ha. Dan Dapat mengeratkan Hubungan ke Keluargaan okay ini adalah suasana hari terakhir puasa untuk kumpulan kami. Tak adalah banyak mana pun aktiviti pun tapi tetap adalah untuk menyambut hari raya di fitri ini. Sebagai so, contoh seperti mengemas rumah. Ha, mengemas rumah ni yang biasalah sapu sampah. Kan? Pergi beli langsi ke hias rumah Selepas tu teman mak ke cari barang ke hias rumah selepas tu ada juga yang buat kuih raya hmm. macam saya, saya buat kuih raya setiap tahun mesti buat kuih raya seperti tak kenas konflik madu hmm. untuk kumpulan yang lain juga seperti ada juga bakar lemang Dapatlah juga resepi-resepi orang kampung Dia tak tahu buat lemang Jadi pandai Dan macam biasalah hari raya Setiap malam mesti ada main mecon Main mecon dengan anak buah ke Ini semua dapat mengeratkan hubungan lah antara keluarga, saudara mari, kawan-kawan Selain itu, kumpulan saya juga, ahli kumpulan saya juga ada seorang perempuan Dia juga dapat belajar untuk masak rendang, masak sambal kacang dan lain-lain Okey. Okey, di slide ini uh, saya akan menceritakan tentang suasana di pagi satu sawah untuk kumpulan kami ah. Uh, dapat pelbagai aktiviti yang kita orang lakukan dalam satu sawah ni. Uh, contohnya di kami, kumpulan kami untuk yang lelaki setiap tahun lah umat Islam mesti pergi solat raya di Fitri dulu hmm. uh, ha. takbir raya ha. selepas itu selepas solat raya Aa. kita orang pula bermaaf-maafan sesama keluarga. Ha, minta maaf lah untuk segala kekurangan, apa yang buat salah untuk dalam keluarga. Ha, selepas itu, pergilah pula beraya rumah saudara-saudara mara, pakcik-pakcik. Ha, lepas tu tangkap gambar, dia jad jadikan satu supaya boleh dijadikan kenangan untuk masa hadapan ha. dan ada juga sesetengah orang keluarga akan pergi menziarah kubur ha. untuk menziarah kubur-kubur ahli keluarganya yang telah tiada dan dan akhir sekali kesimpulannya ialah Hari Raya Aidilfitri mengeratkan perpaduan melalui amalan seperti rumah terbuka, ziarah dan lain-lain. Sambil dapat mengajarkan nilai murni seperti kerjasama, toleransi dan saling menghormati. Nilai-nilai ini penting dalam perniagaan, perniagaan kerana kerjasama membantu membina hubungan toleransi memenuhi keperluan bagi kaum dan saling menghormati menjaga hubungan baik ha, perayaan ini juga peluang ekonomi kepada usahawan tempatan dan mencerminkan keharmonian dan kemajuan masyarakat ha, contohnya kita banyaklah kepentingan untuk menyambut perayaan hari raya ni dan itu sajalah untuk pembentangan saya pada untuk tugasan ini terima kasih lagi untuk uh, lecturer saya Puan Suhana untuk memberi saya peluang untuk menyiapkan tugasan ini dan saya amat minta maaf kerana tidak dapat menyiapkan tugasan ini dalam masa yang telah diberikan oleh Puan. Saya sangat minta maaf. Selamat Raya. Saya dipikir maaf Zahir dan Batin.